Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita bersama saya Puan Dila di sini. Kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait bunga daisy yang simple seperti begini ya. Kemudian seperti biasa bahan yang diperlukan adalah benang, gunting serta jarum kait. Okey, jarum kait seperti biasa kalau guna benang besar begini saiznya 2.5 mm. Okey, jom kita mulakan. Mulanya kita guna benang yang berwarna coklat dulu. Seperti biasa, kita buat magic ring terlebih dahulu seperti begini. Kemudian kita buat chain 1. Kita buat single crochet sebanyak 6 ya. 1 2 3 4 5 6. Okey. Kemudian kita tarik benang dulu supaya dia rapat. Seterusnya kita slip stitchkan di chain yang awal tadi. Okey. Bila dah slip stitch, kita buat chain 1. Kemudian lubang seterusnya kita buat single crochet sebanyak 2 dalam satu lubang. Okey, 1 2 lubang seterusnya 2 single crochet. Satu, 2 4 ya. Lepas seterusnya 5 6 lepas seterusnya 7 8 lepas seterusnya lagi 9 10 lepas seterusnya 11 12. Okay, kemudian kita slip stitchkan di chain yang awal tadi ya. Kemudian kita potongkan benang di sini. Seterusnya kita tukarkan benang. Kita gunakan benang yang berwarna kuning pula. Okey, kita tarik benang di bawahnya. Kemudian kalau nak ikat-ikat, kalau tak nak ikat pun tak apa ya. Kemudian selepas kita tukar benang, kita buat chain sebanyak 7 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian kita buat half double crochet setiap satu lubang ya. 1, 2, 3 4 5 6. Kemudian kita slip stitch di lubang seterusnya. Okey, terus lagi kita buat chain sebanyak 7 ya. 1 2 3 4 5 6 7. Kemudian half double crochet lagi. 1 2 3 4 5 6. Kemudian slip stitchkan di lubang seterusnya. Okey, teruskan lagi buat chain sebanyak 7. 1 2 3 4 5 6 7.
kemudian kita buat hadah perkusi ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, stitch-stitchkan di lubang seterusnya, kemudian sambung lagi buat chain sebanyak 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Half double crochet lagi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian slip stitch di lubang seterusnya. Kemudian chain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Half double crochet lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stitch lagi, terus lagi buat chain 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, half double crochet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, slip stitch. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Seperti sebelumnya, half double crochet. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Stitch lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Half double crochet lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terus slip stitch lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay,
tiga, empat, lima, enam. Sesetengah. Kitchen lagi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Semuanya ada 12 kelopak eh. Pastikan dia ada 12 kelopak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia buat sehingga habis. Okey, bila dah habis, kita slip-stickkan di lubang seterusnya. Okey. Okey, kemudian kita matikan tenang dan potong di sini. Okey, dah siap. Okey, beginilah kejadiannya. Mudah je buat bunga ni, bunga daisy ni. Kita boleh buat brooch, boleh letak kat cover kotak tisu atau kat topi pun boleh, dan kat mana-mana yang kita suka lah ya. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol loceng supaya anda tidak ketinggalan jika saya upload video-video terbaru. Okey, selamat mengait.